30. Four. Four. Interception.
34 35 20. Incomplete. Complete. Incomplete. Incomplete.
Four, 25, 44,
24! Offside.
Incomplete. Set. 35. 26. Complete. Set. 36. 34. Put. Incomplete. Fumble.
It's good. Four. Four. Set.
Incomplete. Set. 4-5. Blue. Incomplete. Set. 4-5. Put. Incomplete. Incomplete. Set. 26. It's good. Red. Put.
25. Put. Incomplete. Set. Put. It's good. It's good. Four. Hut. Four. Six. Hut.
Incomplete.
24. 4 Put. Incomplete. Set. Blue. Put. Interception. Incomplete. Set. 4 6. Put. Incomplete. Set. Hut. Blue. Hut. Put. Incomplete. Set. 4 4 Put. It's good.
incomplete. Set. 44. 20. 5. 5. Put. Incomplete. Incomplete. Set. 44. 24. Put. Set.
four. Putt. Complete.
24.
4. Incomplete.
44. Four. Four.
34. Blue. Green. 24. Five. What? Incomplete. Set. 4. 30. 5. 20. 4. 40. 4. What? Incomplete. Incomplete. Set. 5. 30. 6. 30. 4. It's good. Four. Blue. Five. 30. Six. What? Offside.
20. Incomplete. Set. 34. 30. It's good. Incomplete. Set. 25. No good. Set. Incomplete. Incomplete. Set. 24. Thank you.
24. Touchback. Set. 25. Thank you.
4. Incomplete. Four. Red.
24. It's good. Complete. Set. 35. 34. 24. Incomplete. Complete. Set. Hut. 36. Hut. Touchback. Four. Six. Hut. 30. Five. Hut. 30. Four. 30. Four. Hut. Set. 26. Blue. 24. 24. 30. 5. 5. 30. 6. Set. 26. 24. 24. 30. 6. Blue. 34. 26. Incomplete. Set. 34.
24. Putt. Incomplete. Incomplete. Complete. Set. Green. Hut. 24. Hut. Four. Hut. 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 Incomplete. Set. 24. Red. Complete.
while you are there. Complete. Set. 24. Interception.
36. Putt. Complete. Good.
24. Incomplete. Red. Four. Incomplete.